Lagi pula lagu ni Arwah atau Zona pernah cakap. Dia bilang, bila ada peluang dapat ikut pertandingan, bawa lagu ni. Arwah Bapa Zona ni dia memang trend Zona menyanyi sejak dari kecil. Zona pun dilahirkan dari keluarga yang berdarah seni. Hantaran cintamu, jangan hadir kisah dan lagi untuk selamanya. Macam di Raise the Star Malaysia pun orang kenal Zona dari Sabah. Dari Sabah, tapi spesifiknya tidak tahu tu spesifik tu dari Sandakan. Jadi sebelum Raise the Star, hello Sandakan people, welcome to our SDK City Podcast. Bersama host anda, saya Cikgu Ragaman. Dan sudah tentu kami akan tampilkan kepada anda semua tetamu jemputan yang sangat-sangat special untuk first episode SDK City Podcast. Tapi sebelum tu, saya mau bagi tahu kepada semua, SDK City Podcast ni adalah satu podcast yang berkonsepkan sembang santai, chill and steady. Tapi dalam masa yang sama, kami akan tampilkan kepada anda tetamu-tetamu jemputan yang berbeza setiap episod. Jadi saya mohon kepada anda semua untuk follow Facebook rasmi kami SDK City dan juga subscribe YouTube channel kami. Kamu boleh like, comment and share. Dan yang paling penting, kamu boleh drop your comment below untuk bagi cadangan kepada kami siapakah tetamu yang kamu mahu kami bawa masuk untuk next episode. Dan jangan lupa juga untuk kamu bagi feedback yang positif supaya kami boleh buat penambahbaikan setiap episod ke episod yang akan datang. Saya rasa kamu sudah tidak sabar untuk tahu siapakah kita punya tetamu untuk first episode ini. Tapi sebelum tu saya mau bagi kamu clue. Dia ni seorang wanita, sudah semestinya cantik, dan dia juga penyanyi. Kalau sudah penyanyi, confirm lah suara dia kan best. Tapi yang paling penting ni, dia baru saja menang naib juara untuk satu program reality show yang baru saja habis. Kamu dapat teka kah siapa? Saya rasa semua dapat teka. Yang di studio ni semua dapat teka kah? Dapat teka kah siapa? Okey. Nampaknya diorang sudah dapat teka. Jadi tanpa melengahkan masa, ladies and gentlemen, please welcome our beautiful lady Zuana Zulmat, naib juara Raise the Star Malaysia Season 1. Assalamualaikum semua. Hai Zuana, apa kabar? Alhamdulillah sehat. Nampaknya makin busy lah. Makin busy. Member sekarang saya tengok memang terpaksa saja 2 kali fly KL, Sandakan lah kan? Betul. Itulah sebab masa kami plan, kami dengan tim production, kami sudah plan, okey, ini adalah list tetamu yang kita mesti panggil untuk bawa masuk podcast. Dan bila saya nampak status hari itu, status airport, saya bilang, ni mesti dia balik Sandakan ni. Saya nampak status, first saya nampak status dari your cousin, si Dewi Masyita punya status, kami follow di Instagram. Saya bilang, mesti dia balik Sandakan. Saya kena tanya dia ni. Dalam macam yang mesti 50-50 ni. Saya takut ialah kau balik sini mesti kau mau spend time dengan family, jumpa kawan lama semua sebab kau sudah lama kan di KL masa pertandingan tu. So kami try luck sajalah tanya, then kau free. So macam saya mewakili tim produksi ucap terima kasih sebab sudah diluangkan masa untuk sama-sama record di sini. Terima kasih juga kepada tim produksi Sandakan City Ya, betul. Podcast sebab sudi jemput Zuana. Zuana berbesar hati sebenarnya untuk join ni, untuk support sama-sama. Orang bilang kita juga Ya, betul. Ya, sebenarnya Zuana, kami punya podcast ni, SDK City Podcast ni, dia terhasil daripada idea saya dan juga tim production Lumos. Sebab ini adalah macam satu platform untuk kita bagi tahu orang luar yang Sandakan ni pun dia menghasilkan ramai permata seni yang bersinar yang orang tidak tahu sebenarnya. Cuma kita perlukan platform je untuk bagi tahu yang sebenarnya macam contoh macam kau sendiri kan. Orang datang dari Sandakan, rupanya dari Sandakan. Jadi itu sebenarnya main point kami untuk buat podcast ni sebenarnya. So bila orang tanya Zuana dari Sabah, memang Zuana akan cakap dari Sandakan. First Sandakan and then baru Sabah. Saya pun ada chat kau kan, sebenarnya saya pun tersilap. So hari itu saya pernah bercerita sama your cousin, dia cakap orang Kinabatangan. Jadi mindset saya, mungkin si Zuana ni pun orang Kinabatangan. Rupanya orang Sandakan. Kalaupun saya di Kinabatangan, konon lah masa tu memang orang Kinabatangan, saya boleh naik kereta datang ke Lumos Production untuk join this podcast. Guys, effort Zuana tu kita tak boleh beli di mana-mana guys. Jadi macam biasalah kan kami punya podcast ni dia first memang kita akan
mau tanya biodata sedikit latar belakang tentang Zuana. Orang pun sekarang, ialah orang cakap nama Zuana sekarang tengah meningkat naik. Jadi orang pun mau kenal sebenarnya siapa ni Zuana Zulmat sebenarnya. Boleh terangkanlah, boleh cakap bagi tahu orang semua serba sedikit pasal Zuana. Okey, boleh. Nama penuh saya Zuana binti Zulmat. Saya merupakan kakak sulung daripada 2 orang adik-beradik. Saya kini berusia 30 tahun. Saya memang asal anak jati Sandakan. Dan saya mula menyanyi, mula menceburi di dunia seni ni sejak umur 13 tahun lagi. Sebenarnya dari kecil lagi memang Zuana minat menyanyi. Tapi mula menceburi diri tu di usia sekolah menengah. Oh, okey. Jadi kan Zuana kenal saya ni cikgu. Jadi macam tidak asing lah soalan yang macam dia sekolah di mana, sekolah rendah di mana, tapi sekolah menengah di mana. Lah, Bukanlah pilihan jawapan isi tempat kosong tu tidaklah. Kita mau tanya. Dulu sekolah rendah di mana, sekolah menengah di mana? Okey, dulu Zuana sekolah rendah. Sebenarnya Zuana dulu ikut family, Zuana berpindah randah. Zuana dulu ikut family sebelah bapa Zuana. Zuana sekolah rendah di SK Kuala Suan Lamba first. Lepas tu Zuana berpindah ke bandar dengan keluarga juga. SK Bandar 2 and then SK Sri Tanjung Papat dan bersekolah menengah di SMK Datuk Pengiran Galpam sampai tingkatan 6. Oh, tingkatan 6. Okey. Jadi maksudnya memang sekolah tu memang sekejap sajalah di Kinabatangan. Sebab Suan Lamba tu Kinabatangan kan? Betul. Sana Zuana dari tahun berapa ke tahun berapa? Dari jasa tu je. Lepas tu rasanya tak sampai setahun. Transfer pergi Sandakan. Ikut family pindah ke Sandakan, dekat Sandakan yang lebih lama sekolah sampai tingkatan. Mungkin kita boleh tanya juga Zuana, kan ialah kan kalau kita budak-budak ni banyak pengalaman-pengalaman kita yang best yang kita mau share. Betul. Orang tahu yang macam di sekolah rendah dah kisahlah dia punya pengalaman tu bikin lucu-lucu ke ataupun bikin sedih ke. Mungkin kita boleh share dulu sebelum kita mula dengan soalan-soalan kita yang saya rasa penonton ni tidak sabar mau dengar kita punya perbincangan untuk hari ni. Okey, mau dengar yang happy dulu ni. Okey, mana-mana? Yang mana yang best dia dulu? Dia memang kena pengalaman budak-budak kah? Atau pengalaman? Di sekolah lah dulu. Kita bagi yang pengalaman di sekolah. Kira-kira sekolah menengah kah? Sekolah rendah kah? Okey, kalau masa sekolah dulu tiadalah pengalaman yang sedih-sedih. Biasalah kalau gagal exam tu normal lah kan. Kalau budak-budak ni jarang kita punya pengalaman sedih-sedih. Semua gembira je. Kita radu je semua. Ya. Basically memang gembira-gembira lah semuanya. Jadi macam kita pun mau tahu sebelum kita tak boleh lah, kita jangan terus ke puncaknya yang race the star ni. Sebab saya pun kenal Zuana ni memang kita selalu, kalau perasan kita berjumpa di event, tapi kita tiada masa yang macam sekarang ni, kita tiada masa yang panjang untuk kita bercerita-cerita. Kita di event tu pun dua-dua pun bekerja untuk event tu. Jadi mungkin kita just hi bye di event begitu. Jadi inilah masanya sebenarnya yang paling sesuai untuk kita bercerita panjang, kita tanya, kita boleh sharing kepada semua. Jadi sinilah kamu boleh ambil inspirasi daripada cerita kami ni sebenarnya. Jadi sebelum Race the Star, sebelum bermulanya Race the Star tu, apa pertandingan-pertandingan yang Zuana pernah join? Okey. Pertandingan yang pertama sekali Zuana join ni arwah bapa Zuana yang bawa. Satu pertandingan karaoke yang dianjurkan di Padang Bandaran Sandakan. Masa tu Zuana tingkatan 1. Okey, masa tu memang pertama kali lah Zuana naik pentas. Memang di pertama pentas kali. Bandar tu, Padang betul, tu. Di Padang Bandar Sandakan, dorang buat dekat Astaka tu. Satu pentas kecil, dia pertandingan karaoke. Jadi arwah bapa Zuana ni dia memang train Zuana menyanyi sejak dari kecil. Zuana pun dilahirkan dari keluarga yang berdarah seni. Macam tu macam. So masa tu memang first time Zuana join pertandingan karaoke dan Zuana dapat nombor 1 masa tu. So macam orang nampak Zuana macam budak ni dari mana sedapnya suaranya. Macam tu. Jadi lagu yang Zuana pertaruhkan masa tu lagu yang berjudul Matahariku. Agnes Monica, betul. Okey, seterusnya Zuana terus macam rasa macam aku suka, memang ini aku punya minat menyanyi. Ini talent yang aku ada. Betul. So Zuana try uji bakat bintang remaja. Ini Zuana teruskan pendekkan ke arah yang ni. Bintang remaja Negeri Sabah, anjuran RTM Kota Kinabalu. Okey, masa ni Zuana terus terpilih menjadi finalis. Finalis tahun 2011. Masa tu Zuana tingkatan 4. Sebenarnya sebelum tu Zuana ada join tapi belum rezeki terpilih. Jadi untuk second time Zuana join, Zuana terpilih sebagai finalis. Dan untuk seterusnya sebelum Zuana menjuarai bintang remaja tu, masa tu Zuana kalah. Untuk yang season tu?
Season Okay. 2 Zona kalah. Jadi RTM Sandakan anjurkan Bintang Sandakan FM. Ni yang DJ Didi punya betul. program. Yes, betul. Jadi 2011 tu Zona sebagai finalis Bintang Remaja peringkat negeri Sabah. So, tahun seterusnya 2012 Zona join Bintang Sandakan FM 2012. Masa ni rezeki Allah bagi memang sinilah semangat Zona makin membuak-buak dalam dunia nyanyian ni. Masa tu Zona juara Bintang Sandakan FM. Sekaligus Zona Itu merangkul bila Zona? persembahan terbaik 2012. 2012. Masa ni Zona tingkatan 5, 17 tahun. 96? 95. 95. 95. Kita beza setahun. Ya, pertandingan ni pada tahun 2012. And then kali ketiga lah sebab Zona sudah join berapa kali Bintang Remaja ni. Jadi kali ketiga Zona join Bintang Remaja selepas menang Bintang Sandakan FM ni 2013, tahun yang seterusnya lagi. Alhamdulillah rezeki juga Zona dinobatkan sebagai juara Bintang Remaja peringkat negeri Sabah sekaligus membawa nama Sandakan pada masa tu. Itu last pertandingan. Itu last pertandingan dan tahun seterusnya 2000 berapa tu pertandingan Sinaran Ais Zona join juga wakil Sandakan. Masa tu Zona di tempat yang ketiga. Ini sebelum Race the Star lah pertandingan yang Zona join di negeri Sabah. Betul. Sebab saya ada kawan juga mungkin Zona kenal juga Santiana Ramli. Kenal. Dia pernah bagi tahu, dia cakap di Sandakan tu dia ada satu penyanyi yang dia bilang suara dia best. Dia cakap terus dia cakap, siapa? Dia cakap si Zuana. Saya bilang saya kenal dia ni. Saya bilang dia pernah share dulu. Dia bilang kamu pernah ikut satu pertandingan yang sama kalau tidak silap. Betul lah masa 2011 tu pertandingan Bintang Remaja tu Zona dengan Kak San. Itu yang dia bagi tahu dia cakap. Dia cakap ada satu. Situ Zona kenal Kak San. Dan memang Kak San pun memang seluruh Malaysia tahu suara dia memang hebat juga. Betul. Jadi dia macam pertandingan pertandingan tu dia macam biasa ada pertandingan, ada kalah, ada menang. Betul. Jadi dia punya pengalaman mungkin macam mana Zuana boleh usaha-usaha Zuana untuk kekalkan momentum tu untuk menyanyi itu dan tidak give up. So, yalah, kadang-kadang kita selalu ni, manusia ni, kalau kita bila ikut pertandingan, kita mungkin kalah, alah, dah mau lagi lah ikut lepas ni. Kita macam semangat tu dia macam kita akan down. Jadi, kalau Zuana sendiri macam mana untuk tepis tu benda yang kali ni aku di sini, dan aku kena lagi ikut, next year aku kena ikut lagi, ataupun next pertandingan aku kena ikut lagi. Dalam perkara ni, kalau bagi Zuana sendiri, bukan saja dalam bidang nyanyian, dalam apa saja segi yang kita ceburi, masing-masing ada bidang masing-masing. Betul. Jadi cabaran ni memang macam ni lah. Dia ada kala kita di atas, ada kala kita di bawah, ada kala kita menang, ada kala kita kalah. Jadi apapun bagi Zuana, cabaran dalam bidang yang kita ceburi ni, jangan anggap benda tu bila kita kalah, bila kita berada di bawah, kita terus kalah di situ. Betul. Satu kuncinya memang never give up. Yes, just keep going and teruskan lagi usaha, jadikan kekalahan tu sebagai satu pembakar semangat untuk diri sendiri. Macam Zuana, sebelum Zuana melangkah ke seterusnya, macam yang semua tahu, Zuana berada di Race the Star Malaysia. Zuana pun pernah ceburi banyak pertandingan yang Zuana tak dipilih. Betul. Macam contoh uji bakat Akademi Fantasia, uji bakat Bintang ATM dan so many. And banyak lagi. Jadi masa tu memang Zuana tidak nampak hasilnya di situ. Tapi Zuana tidak pernah give up. Sampailah masa tu Zuana datang ke uji bakat dalam pertandingan, jalan ke pertandingan ada dengan arwah bapa. Sampailah arwah bapa sudah tiada, tapi Zuana tetap teruskan. Betul. Sebab salah satu yang buat kita jangan give up tu adalah salah satunya dorongan daripada keluarga kita sendiri. So kita jangan terus mengalah lah untuk semua tu. Kita kena teruskan berjalan dan orang bilang terus bangkit untuk dapat apa yang kita mahu. Orang bilang kita tak dapat the on time, tapi akan dapat dalam masa yang tepat. Betul. Macam tu. Itulah orang cakap kita punya jalan cerita ni setiap manusia di sini dia berbeza-beza. Sangat betul. Dia berbeza-beza. Mungkin ada orang dia ikut pertandingan, dia terus juara, dia terus menempa nama. Mungkin ada orang ni dia kena ikut beberapa pertandingan dulu, baru orang akan kenal dia. Betul. Sebenarnya itu adalah juga salah satu poin penting untuk kita share sama penonton-penonton yang menyaksikan episod ini. Mana tahu mungkin ada orang yang mungkin ada sama jalan cerita dengan Zuana kan, dia sudah ikut beberapa pertandingan, mungkin dia sudah give up, tapi bila dia nampak sharing daripada Zuana ni, mungkin semangat dia tu naik balik. Okey, aku kena juga ikut lagi, aku kena cabaran lagi untuk next pertandingan, baru
kamu akan dapat apa yang kamu impikan Betul. selama ini. Betul. Jadi sepanjang ikut nyanyian pertandingan nyanyian ni, macam mana cabaran untuk dari segi mungkin latihan kah, dari segi pengurusan masa untuk bagi masa lagi kan untuk ikut pertandingan-pertandingan yang sebelum-sebelum ni macam mana? Okey, untuk semua yang kenal Zona bukan saja ikut pertandingan, tapi Zona merupakan salah satu artis yang bergiat aktif di Sandakan Nila khususnya. Jadi banyak benda yang mengajar Zona. Sudah semestinya Zona banyak mengenal erti pentas. Betul. Okey. Banyak pentas sudah yang Zona pijak ni di Sabah ni. Yes, dia bukan saja pertandingan tapi banyaklah show. Zona terlibat dengan aktiviti-aktiviti persembahan pentas bersama dengan Sandakan FM sebelum ni. Jadi memang banyak memberikan Zona satu, orang bilang arah baru dan satu ke arah yang baru. Sebab macam contohnya Zona di Sandakan ni, Zona memang bergiat aktif dalam persembahan. Jadi orang bilang tidak semestinya di pertandingan baru Zona melatih diri. Betul. Zona bergiat aktif dalam persembahan, so Zona kena keep berlatih, praktis untuk teruskan persembahan macam tu. Supaya biasa. Jadi bila sudah ikut latihan, kita Zona sedikit sebanyak sudah ada pengalaman lah kan di on stage tu. Walaupun berbeza bila kita buat persembahan dengan pertandingan, tapi di satu posisi yang lain, kita memang ada satu fokus yang kita kena fokus. Macam itulah kalau Zona. Mungkin kita lari topik sikit kan. Kita mau macam yang santai sikit dia punya topik. Adakah pengalaman-pengalaman masa di on stage tu yang lucu-lucu kah? Macam kan kalau yalah kan kita ni kalau macam kalau kita tengok podcast lain ataupun show-show lain ada aja artis-artis share dorang punya pengalaman-pengalaman yang lucu kah ataupun yang sedih kah masa kau tengah perform kah, tiba-tiba mic jatuh kah, tiba-tiba kau tak sedar pun kasut kau terbuka kah di ujung tangga stage tu. Adakah pernah jadi begitu? Macam-macam pernah berlaku, tapi untuk mic yang terjatuh tu belum pernah lagi. Belum pernah lagi kan. Kita ada nampak kan yang orang menyanyi tiba-tiba dia terlampau feel, tiba-tiba mic dia terlepas ke apa, terbang kan. Itu kan ada benda-benda yang di luar kita punya jangkaan sebenarnya. Betul sebenarnya. Kalau mic mati time perform tu pernah. Itu biasa. Technical problem tu memang biasalah kalau macam lagi-lagi tengah event begitu kan. Ya, tapi untuk setakat ni bagi Zona, kalau Zona tidak lupa lah sebab Zona terlalu banyak terlibat dalam acara pentas. Belum ada pernah berlaku lagi lah. Setakat ni masih. Okey saja. Maksudnya Zona masih bernasib baik ni. So kalau kita tahu kan kalau orang share pengalaman dorang, banyak pengalaman yang lucu yang mungkin dorang macam kadang-kadang mungkin di backstage kelangkabut rupanya lupa pakai kasut on stage. Di sekali habis sudah perform baru orang macam alah aku lupa pula pakai kasut ni kan begitu. Jadi macam mungkin Zona kali belum ada pengalaman-pengalaman yang begitu. Setakat ni yang sejujurnya dari Zona memang belum pernah lagi lah. Kalau tersadung sebelum menyanyi tu pernah. Itu biasa. Kita pakai heels, lepas tu kita jalan dengan fokus hati-hati, kita tersadung itu normal. Kalau jatuh belum pernah lagi. Okey. Masih maksudnya tapi Zona ada pernah sekali Zona balik show dari Sabah Hotel. Time tu Zona pakai heels, jadi jalan ke kereta Zona terjatuh masa tu. Dia terjatuh macam ni. Lepas tu dua-dua lutut Zona lebam. Tapi orang tidak tengok lah masa tu. Tidak gelap. Jadi kamu je yang tahu. Yang tengok ni jangan kamu tahu pengalaman Zona di Sabah Hotel tu dia jatuh. Masa tu jatuh tu memang gelap, tapi yang rasa sakit diri sendirilah. Kita sudah hati-hati tapi benda nak jadi kan. Betul. Mau jadi lagi-lagi di parking di tempat tu gelap. Betul. Jadi dah nampak. Itulah yang punca untuk jatuh tu. Itulah rasanya funny kah? Tidak. Biasalah kan. Itu memang itu pengalaman-pengalaman yang kita pulang dari show. Betul. Pengalaman macam tu. Jadi sekarang macam Zona sendiri, dia sekarang untuk kekalkan dalam kita maintain dalam industri ni dia sangat susah. Susah. Dia banyak cabaran-cabarannya sebab ibarat macam kalau bakat-bakat baru ni, dia ibarat yang orang bilang cendawan tumbuh lepas hujan. Dia memang akan sentiasa ada dia punya dari yang muda-muda ni akan masuk lagi. Jadi macam mana Zona ni untuk kekal relevan untuk disandarkan ni sebab saya tengok Zona alhamdulillah masih show pun ada di sini masa sebelum ikut Race the Star lagi memang orang sudah kenal Zona disandarkan ni siapa sebenarnya Zona Zulmat ni. Jadi macam mana tips dari Zona sendiri untuk kekal maintain dalam industri kita ni?
Okey, sebelum Zuana menceburi diri dalam Race the Star Malaysia, iaitu di Semenanjung, Betul? untuk Zuana mengekalkan relevan diri dalam sandakan ni, ke satu, Zuana cuba jadi seorang artis yang berdisiplin. Itu satu. Betul. Sebab bila kita sentiasa berdisiplin, orang akan nampak. Kita bukan saja seorang artis yang boleh perform, tapi Betul. bila kita berdisiplin, attitude is Yes. number one. Satu. Kedua, memang Zuana sentiasa praktis, walaupun kita bilang usia kita meningkat, suara kita akan berubah. Tapi bila kita keep praktis, jaga suara, benda tu akan orang bilang maintain, insyaAllah kan. Yang ketiga, Zuana rasa itu adalah rezeki. Satu Mana-mana rezeki. sekalipun, the betul. main point is kita kena, macam mana sekali hebat pun, kalau Tuhan cakap Rezeki. itu bukan rezeki kita, Ya. bukanlah tu. Semua tu atas izin Allah. Jadi orang bilang relevan ni, punca utama dia salah satu rezeki juga. Bila kita percaya dengan rezeki Allah, masa tu kita punya. Betul. Jadi masa tu sepanjang sebelum Race the Star Zuana di sini di Sandakan ni memang Zuana bekerja fokus sepenuhnya dengan bidang nyanyian atau ada kerja lain yang Zuana buat? Okey, sebelum Race the Star memang Zuana 100% memang fokus bidang nyanyian. Zuana memang freelancer singer lah di Sandakan ni. Dan untuk pengetahuan kamu juga, saya ni first time saya jumpa Zuana masa event, saya lupa event apa. Dan second pun saya jumpa pun saya nampak Zuana perform. Saya ingat lagi pada masa tu dia perform lagu Siti Nurhaliza. Di mana tu? Dialah di Hati kalau saya tidak silap. Dialah di Hati. Okey. Kalau saya tidak silap nyanyian lagu Dialah di Hati, saya macam oh sedap suara Zuana ni. Dan untuk pengetahuan semua juga, bila saya tengok dia di event, Zuana dia sangat humble. Okey, sebenarnya itu susah kan bila kita macam kita ada talent. Kadang-kadang macam tadi kita cakap attitude tu sangat penting. Dan kalau bagi saya, kalau first orang tanya, kalau kau tengok Zuana, kau rasa dia ni macam mana? The first yang saya boleh sebut, Zuana ni jenis yang humble punya orang. Alhamdulillah. Jenis yang Zuana risau sebenarnya, sorry. Zuana risau sebenarnya sebab dalam podcast ni Zuana cakap okay. sebab basically orang akan kenal Zuana dan orang akan cakap sombong. Zuana risau sebenarnya. Oh ya. Oh, tidak, saya kalau saya first time saya jumpa aja tu masa event tu, saya cakap saya nampak yang kita boleh rasa macam Zuana ni humble. Dan bila kau datang sini, okey betul. Dia ni jenis yang seorang yang humble. Sebab susah untuk macam humble tu bila kita sudah menempa nama mana-mana lah dalam industri ataupun kita tahu kita ada something talent yang lebih daripada orang lain begitu. Dia macam humble tu dia macam susah sikit. Saya pernah berjumpa dengan beberapa orang juga yang mungkin sama kita punya masih dalam kategori industri seni punya orang. Kan kita sudah banyak kali berjumpa dengan ramai orang, kita boleh detect lah yang macam dia ni jenis yang perangai begini. Tapi untuk kamu semua yang menengok ni, saya berani guarantee dengan kamu yang Zuana ni memang sangat humble. Sebab itu salah satu attitude juga kan yang perlu kita jaga. Betul. Sebab bila orang nampak kekuat sikit je, orang akan sebut tak payahlah panggil dia tu kekuat tu. Lagi-lagi zaman netizen sekarang ni yang orang bilang, kalau bahasa kita di Sabah orang bilang tak kenal maka tak cinta tu. Betul, dia sudah judge dari awal. Dia sudah judge dari awal. So Zuana memang risau bila Zuana rasa macam cikgu cakap tadi, Zuana humble tu, Zuana rasa bersyukur sebab basically orang akan cakap Zuana sombong. Ya, itulah. Jadi kamu jangan judge a book by its cover. Kamu jumpa dulu dia depan-depan baru kamu tahu dia ni humble macam mana. Jadi tadi Zuana ada cakap pasal netizen. Kan kita ni sekarang dunia social media. Kita betul. tidak boleh lari. Kalau zaman-zaman dulu boleh lagi lah. Kau tutup social media tu. Tapi sekarang ni orang jadikan social media tu sebagai punca rezeki sekarang. Jadi pernahkah Zuana ada pengalaman kah? Mesti Zuana pun ada akaun Facebook, TikTok, Instagram. Ada komen-komen yang buat Zuana down. Okey, kalau mau dijadikan cerita selepas Race the Star ni lah. Okey, ini selepas punya bukan selepas lah, masa Race the Star. Okey, semasa Sebab bila Zuana telah ceburi dunia luar, maksudnya luar daripada Sandakan ni,
zona di Race the Star. Situ banyak orang kata satu Malaysia dah kenal, mula kenal. Mula kenal. So dekat media sosial tu banyak yang ni. So zona baca semua komen. Oh, tu. cuba baca. Sebab ada orang dia Baca. tidak baca. So macam kalau ada kawan saya kan ikut mana-mana pertandingan, dorang kan dilarang baca komen tu. Actually Sebab zona dilarang, takut tapi rasa zona akan down. baca. Tak semualah zona baca sebab bila zona baca komen tu tidak juga semua yang judge. Ya, Ada yang bagi kata-kata Feedback semangat, yang ada. bagus, Tapi bila positif. bila cikgu cakap ada yang bagi down tu memang ada. Tapi bila zona baca tu kita baca pakai mata, jangan masukkan dalam kepala, jangan masukkan dalam hati. Zona macam tu. Mungkin boleh share ke apa yang terkesan ke sama Zuana komen-komen Okey, yang antara yang macam. tak bagus lah. Kalau semua yang tengok podcast sekarang ni yang follow konsert Race the Star dari first, second sampai minggu yang ketiga, minggu yang pertama, minggu yang kedua tu Zuana memang berada di tempat yang sangat selesa kan. Sekali minggu ketiga tu itu cabaran besar lah. Bermulanya cerita Zuana dalam Race the Star di mana masa tu Zuana drop. Okey, masa tu memang Zuana rasa memang masa tu Zuana dinanti-nantikan oleh peminat yang sokong Zuana untuk perform lagu tu. Jadi bila Zuana tidak dapat perform seperti yang dorang jangkakan, Yang dorang expect Zuana boleh makan kau ni. Tapi tak sama macam yang dorang expect begitu. Macam tim pun ada juga cakap jangan baca komen. Tapi actually Zuana memang tak mau baca, tapi dia terbaca. So dia macam macam ni rupanya adalah orang bilang macam Zuana dulu disandarkan ni komen dia baru sikit. Tapi bila macam beri satu ke arah yang lebih besar ni dia macam begini. Macam begini rupanya. Tapi perkara tu memang buat kita down kalau kita tiada semangat yang kuat. Betul, lagi-lagi kalau sudah balik-balik kau terbayang. Betul, dia kalau akan mengganggu mental. Zuana tak mau mention apa yang di komen, tapi memang banyak. So benda tu memang agak macam memberikan kita sedikit impak lah, macam yang sampai begini sekali dia komen, besar sangat ke kesalahan yang aku buat. Macam tu lah. Betul. Ya, tapi Zuana macam rasa tak apa, ni permulaan. So Zuana baca tapi tak masukkan dalam kepala dengan hati. Dia macam baca macam tu lah, walaupun menyakitkan. Okey. Tu dia untuk yang menonton ni, itu salah satu tips juga kan. Betul. Supaya sebab kadang-kadang orang ni dia jenis yang macam kita mau layan ni komen ni makin sebab dia macam itulah macam Zuana cakap, kalau kamu tak layan dia akan stop. Dia akan stop. Sebab dia ni dunia sekarang ni kita ni nak jaga kita punya mental. Betul tidak? Betul. Yang paling orang bilang lucu lagi tu, bila dia komen macam ni, sekali minggu seterusnya Zuana berada di kedudukan yang stabil balik. Orang kata momentum tu dah naik balik. Dia boleh komen berubah. Dia jadi macam komen yang supporter kuat macam tu. Jadi macam tu lah rasanya. Macam ni lah, tak payah layan tu komen sebab dia akan berubah. Dia akan berubah sendiri dan dia akan sedar apa yang dia cakap. Kita mungkin boleh ambil dia punya side positif juga. Mungkin dia terlalu high expectation dengan Zuana. Jadi kalau dari situ kita boleh juga, Zuana mungkin boleh juga ambil iktibar, mungkin itulah bila orang expect kita begini, kita kena usaha untuk menjadi yang lagi bagus daripada itu. Itu salah satu macam bagi semangat jugalah kan sebenarnya. Kita ni orang bilang manusia tiada lari dari kesilapan kan. Tapi benda-benda macam tu apa yang Zuana boleh bilang, untuk komen netizen ni kita boleh baca pakai mata, jangan masukkan dalam kepala dan masukkan dalam hati. Lagi better jangan baca, tapi Zuana memang akan baca juga. Betul. Macam tapi susah tak baca juga semua. Kan. Kalau macam sudah masuk notification tu susah je kita macam lebih lagi juga ni. Ya, lebih lagi kita nak mau baca, tapi bila dia mention nama kita tu dia directly masuk. Play notification tu. And then kita fikir dia mau cakap apa. Bila dia cakap macam tu, directly terbaca. Betul. Rezeki kita lah terbaca. Betul. Macam tu. Kalau kita tengok sekarang kan dunia seni, khususnya macam menyanyi ni. Kalau dulu macam dia sekarang ramai artis-artis baru yang bagi saya dia macam muda lah berbanding dulu. Bila kita mau jadi macam contoh jadi penyanyi ataupun apa-apa sosial orang cakap selebriti untuk model kah ataupun influencer. Dia sekarang dia punya kunci ni macam social media. Macam kadang-kadang kau post then kau FYP, kau viral, kau akan boleh dapat nama. Jadi kalau dulu kan Zuana dari dulu ikut pertandingan. Dia dari yang tiada social media. Dia dari audition, uji bakat, then baru kita akan lepas jadi finals begitu. Apa pandangan Zuana yang pasal social media sekarang boleh sudah senang dia macam mengasih shot
perjalanan tu. Kalau dulu kita kena berbaris panjang-panjang untuk audition, tapi sekarang ada certain pertandingan tu just buat video, kau menyanyi depan phone, then take dorang boleh judge dari situ. Dia macam lagi mudah sebenarnya. Lagi senang. Kalau pendapat Zuana macam mana? Okey, pendapat saya memang sekarang ni sosial media memang memberikan impak yang sangat besar. Betul. Untuk semua orang bilang kategori, tak kisah dari model, influencer, penyanyi, pelakon, whatsoever kan. Macam fotografer juga pun kan. Jadi bagi Zuana memang Zuana setuju dengan tu. Sangat memudahkan, sangat senang. Macam Zuana juga, Zuana join uji bakat Race the Star tu melalui social media, hantar video dan Zuana dia dapat macam hantar video ke buat hashtag. Dari situ dorang dia buat. punya rules audition tu buat satu video berdurasi 1 minit 30 saat. Tak boleh lebih, tak boleh kurang, dia macam ngam, macam tu, sharp. Lepas tu, upload the video and then buat hashtag Race the Star Malaysia. Ini contoh. Lepas tu, bila dapat uji bakat tu, dia akan bagi fast lane. Ini sebenarnya memudahkan jugalah bagi Zuana. Macam Zuana jauh, uji bakat tu dibuat di Kuala Lumpur. Betul. Jadi, memudahkan bakat-bakat dari Sabah. Macam Zuana juga salah satunya untuk mencuba uji bakat tu melalui social media. Dia macam short way. Orang kata short way untuk tembus di sana. Orang kata kalau dari social media ni perlu itu, tapi orang bilang bila rezeki tu ada di situ melalui social media pun memang akan dapat juga. Ya, mungkin itu dia sangat memudahkan lah. Dia tidak kira dari dia tidak tengok pun sebenarnya followers. Kan yang penting hashtag, dan orang akan nilai daripada situ. Daripada situ, betul. Jadi macam maksudnya social media ni dia sangat membantulah, tapi pengaruh yang kuat, tapi jangan disalahgunakan pula. Jangan disalahgunakan. Sebab kadang-kadang banyak je kita tengok disalahgunakan social media tu. Seperti tadi yang komen-komen tak bagus tu, rupanya fake account. Selain daripada komen-komen, banyak juga menggunakan yang menjadi scammer. Zuana pernah ada pengalaman yang diguna gambar untuk buatkan fake account? Setakat ni orang kata nauzubillah zalik belum pernah lagi. Tapi janganlah, sesekali jangan. Walaupun Zuana kah sesiapa pun, jangan sesekali gunakan gambar orang untuk kepentingan diri. Betul, kita gunakan social media ni untuk perkara yang baik-baik saja. Perkara yang baik-baik. Benda yang baik tu yang sebenarnya susah untuk kita. Iya, betul. Tonjolkan kepada orang. Jadi ada platform yang begini, kita gunakan sebaik yang mungkin. Dan sekarang saya ada juga lah baca kan beberapa isu-isu sekarang pasal dia cakap ada rupa kau boleh go. Bakat tu sekarang dia macam nombor 2 sekarang. Bila ada rupa, ada package yang dorang mau, okey, tak apa, bakat tu nanti baru kita asah. Macam kita mau tanya Zuana sendiri. Pendapat Zuana pasal ini ni, rupa X bakat. Kalau bagi pendapat Zuana, macam Zuana sendiri pun, Zuana akui benda tu betul. Sebab pernah terjadi dengan Zuana dan Zuana nampak benda tu berlaku pada orang lain juga. Jadi Zuana tidak nafikan di Malaysia ni memang macam tu. Tapi bila bakat tu seiring dengan orang bilang package yang kita tu, ada, kira beruntung lah. Betul. Bagi pendapat Zuana. Tapi bila bakat tidak seiring dengan orang bilang package tu, susah juga. Orang kata boleh dipertimbangkan sebenarnya. Sebab bila kita ada bakat ni sebenarnya hadiah. Package juga hadiah. Wajah. Tidak semua orang ada yang kita ada tu. Betul. Jadi orang bilang bila ada bakat boleh diasah. Seperti mana juga orang bilang penampilan. Bila kita tiada penampilan pun boleh diubah. Betul. Jadi kalau bagi Zuana untuk perkara bakat baru wajah ni, Zuana kurang setuju sikit lah. Sebab yalah, macam mana pun bakat tu semula jadi, orang bilang. Semula jadi. Kita dibagi, contoh macam Zuana dibagi suara yang best kan. Dia tidak semua orang dapat kan benda yang ada sama kita tu sebenarnya. Jadi macam saya ni sebenarnya tak sabar mau tanya pasal pengalaman di Race the Star tu. Boleh. Itu kan ini antara satu pertandingan yang
Saya rasa bagi Zuana ini adalah pertandingan yang paling besar Zuana pernah join. Betul. Satu pertandingan yang memang Zuana tak pernah terfikir yang Zuana ikut. Sebab saya ada baca lepas final, saya ada tengok FYP di TikTok yang Zuana mention Race Destani yang membuatkan Zuana first time pijak Kuala Lumpur. Okey, Zuana suka bercerita tentang perkara itu. Sebab saya ini yang saya mau tanya ni. Sebab disebabkan Race Desta, Zuana itu jangan jadi headline di TikTok. Saya tengok Zuana first time sebab Race Desta ni lah dia beranikan diri untuk pergi KL. Okey. Untuk dijadikan satu cerita tu memang Zuana suka untuk berkongsi sebenarnya sebab jadi maksudnya kami memilih orang yang tepat lah untuk datang podcast ni sebab dia suka sharing. Jadi kamu kena fokus guys, kamu kena tengok ni episod. Ya, macam tadi cikgu ada mention, social media ni merupakan short way yang paling senang untuk kita macam siapalah saja model ke influencer ke satu jalan yang senang untuk tembus ke satu uji bakat. Jadi Zuana join Race the Star Malaysia ni, Zuana nampak dia punya promo. Dia bilang antar video, lepas tu berdurasi begini-begini dan hashtag begini-begini. Jadi Zuana join, masa tu Zuana join uji bakat ni di social media, Instagram. Zuana upload video, upload dekat TikTok, upload dekat Facebook dengan hashtag Race the Star Malaysia. Zuana bawakan lagu Tangisan Seorang Pendosa. Marsha, wow. Ya, Marsha. Jadi masa tu Zuana join audition ni dengan harapan, alhamdulillah jika aku terpilih. Jika aku tidak terpilih, mungkin ada rezeki lain. Betul. Bila dapat email daripada Astro yang sebab dia macam ada, macam ada shot berapa yang terpilih lepas daripada video tu, terus ada kena saring lagi kan macam mana? Belum. Sebab dia akan dapat fast lane untuk datang ke audition di Hotel Sri Pacific Kuala Lumpur. Jadi Zuana pendekkan cerita, Zuana dapat di email untuk datang ke Kuala Lumpur. Jadi masa tu Zuana excited, semangat ni membara-bara sebab beberapa kali Zuana join uji bakat online, Zuana join uji bakat online tapi tak dapat, tak ada respon. So maknanya Zuana hantar video tapi dia tidak berbaloi, macam tu. Jadi bila di Race Desta ni, Zuana hantar video tu pukul 9, pukul 11 Zuana dah dapat respon. Maknanya Zuana dapat fast lane untuk datang ke Kuala Lumpur for uji bakat bersemuka. Jadi Zuana cakap dengan mama, kita pergi KL. Zuana mau betul-betul join. Ni tak pernah pergi KL ni, first time. Memang ada plan datang bercuti dengan family, tapi bukan untuk Race Desta ni atau apa saja, memang jalan-jalan begitu. Jadi mama pun approve. Mama yang Zuana suka, mama Zuana memang dia akan restu sebab dia tahu Zuana memang suka menyanyi dan memang ini minat Zuana. So pendek kata, Zuana fly ke KL dengan mama, datang dengan excited bawa diri untuk join Race the Star Malaysia. Jadi di stage yang pertama ni Zuana jumpa Cikgu Deli, guru vokal. Masa tu Zuana bawa lagu Sepi Sekuntum Mawar Merah, Ella. Itu maksudnya dia sudah kumpulkan semua yang dapat email tu kah? Yap, yang dapat email tu. Siapa dapat fast lane tu datang ke uji bakat ke maksudnya ini yang bukan finalis tu lah kan? Sekarang belum lagi. Ada berapa orang yang Zuana tak tahu tapi memang ramai, beratus orang yang datang audition. Masa tu seluruh satu Malaysia. Masa tu even dia fast lane melalui social media tapi datang sana still berbaris sebab ramai. Yang ikut di social media ni terlalu ramai. Jadi Zuana pun tak expect datang sana dengan harapan aku buat yang terbaik, semoga rezekiku di sini. Macam itulah, memang itulah yang dalam hati Zuana. Jadi bila Zuana ikut di stage 1 tu, nyanyi Sepi Sekuntum Mawar Merah depan Cikgu Deli, depan tim production Race the Star Malaysia. Alhamdulillah, Zuana dipilih untuk ke next stage. Ada berapa stage sebenarnya? Ada 3 stage. Ada 3 stage. Okey, lepas tu pergi stage kedua. Stage kedua. Okey, stage kedua ni juri masa tu ada Abang Shah Slam, legend kita, Kak Dia Fadila, legend kita juga, dengan producer Race the Star Malaysia, Abang KO. Dengan semualah tim production. Jadi masa ni kita dibagi peluang untuk nyanyi lagu pilihan. Kalau lagu yang di stage yang pertama ni lagu yang memang dorang sudah senaraikan. Oh, itu ada dibagi list lah. Kan dia bagi awal sebelum Zuana fly kah ataupun awal sebelum fly. Masa dia pilih email dari social media tu, memang dia sudah bagi Zuana email dengan list lagu tu. Lagu pilihan untuk audition di stage pertama secara bersemuka. Begitu. Jadi di stage yang seterusnya Zuana pilih lagu. Dia bagi peluang untuk peserta pilih lagu, bukan lagu yang dorang sediakan, lagu wajib yang kena pilih. So Zuana pilih lagu Hati Lebur Jadi Debu. Lagu ini lagu yang memang concert. Lagu yang memang Zuana suka. Itu kah first concert bawa hari itu?
Second ke tu? Second, okey. Okay, jadi lagu ni Zuana bawa untuk stage kedua. Uji bakat lagi ni. Uji bakat Masih belum confirm lagi belum ni. confirm lagi. Okey. Jadi masa uji bakat hari pertama tu, di stage pertama tu. Oh dia lepas dia dari stage pertama tu sambung ke stage kedua tu hari yang sama ke hari yang berbeza? Ini yang Zuana mau ceritakan. Okey, silakan. Stage pertama Fokus tu, semua anak-anak sekalian, fokus. Stage pertama tu barisan dia sangat panjang. Jadi Zuana datang tengah hari pukul 11. Zuana audition pukul 10 malam. Okey. Dapat bayangkan betapa ramainya? Dari pagi? Dari pagi. Turn Zuana 10 malam tu. Okey. Okay. Jadi Mama sangat memang mencabar lah. Mama memang di sisi Zuana memang mencabar. Jadi untuk 10 malam tu Zuana kiranya line yang terakhir untuk hari itu. Jadi bila Cikgu Deli cakap Zuana balik KL, balik sana kan bila? Esok. Tiket tu biar burn Zuana, sebab Zuana kena terpilih untuk stage yang kedua. So macam Zuana pun tak sangka, betulkah stage yang kedua? Kiranya stage kedua tu adalah stage paling besar sebab di situ akan bertemu dengan orang-orang hebat yang akan memilih siapa yang bakal menjadi finalis top 100 Race the Star Malaysia. Masa tu Zuana belum tahu lagi. Oh, dia belum finalis lagi. Belum lagi. Baru 100. Perjalanan tu memang Zuana akan sampai tua Zuana akan ingat sebab bukan perkara yang mudah. Jadi tidak senang untuk capai pergi situ tu, dia tidak mudah prosesnya tu. Ini yang sepatutnya yang kamu kena dengar ni. Bukan senang-senang je. Okey, tempat naib juara jatuh kepada Zuana tu, bukan, tidak semudah itu guys, tidak semudah itu. Sebelum cerita tu yang kita mau dengar, sebelum berlakunya tu. Diteruskan cerita, stage kedua tu di situ Zuana diuji lagi sekali dengan lagu Hati Lebur Jadi Debu. Jadi macam cikgu-cikgu juga ada dekat situ, diorang suruh nyanyi lagu lain dan sampailah Zuana nyanyi lagu Hening Rindu. Ada dan Hati Lebur Jadi Debu. Jadi bila produser sendiri uji Zuana, lepas tu dia panggil Mama Zuana masuk. Okay. Dia panggil Mama Zuana masuk, berkenalan dengan Mama, dan masa tu suka untuk Zuana kongsikan adalah hadiah Hari Ibu untuk Mama Zuana sebab Zuana terpilih untuk masuk di stage yang ketiga. Sini Zuana belum tahu lagi stage ketiga ni adalah top 100. Maksudnya sudah ada shortlist untuk top 100. So Zuana adalah salah satu top 100 yang telah terpilih untuk masuk di stage yang ketiga. Zuana ingatkan stage yang ketiga ni mungkin akan diuji menari kah, menyanyi, berlakon apalah kan. Macam contoh dia mungkin ada talent yang ada selain daripada menyanyi. Betul. Rupanya orang kata satu keajaiban bila kita berusaha ni kan, dengan gigi, walaupun orang bilang memenatkan lah. Betul. Berbaris pada hari pertama tu, lepas tu esoknya kena datang awal pagi untuk appointment stage yang kedua. Usaha yang membuahkan hasil. Alhamdulillah. Jadi bila Zuana sampai ke stage yang ketiga tu, bilik interview. So that means Zuana adalah salah satu top 100. Okay. Jadi Zuana balik Sandakan selepas tu. Dalam perjalanan balik tu Zuana sudah kena call. Maksudnya ini sudah fly balik Sandakan kah? Sampai Sandakan. Oh, sudah sampai Sandakan? Sampai Sandakan, Zuana bersiap untuk show. Untuk dia selang berapa hari ni Zuana? Selang sehari saja selepas audition. Oh, lepas audition kedua tu Zuana terus fly balik Sandakan? Fly balik Sandakan sebab Zuana ada kerja di sini. Ada show yang telah Zuana tetapkan bersama dengan penganjur. Jadi dalam perjalanan pergi show tu dalam kereta, pihak production Race the Star sudah call. Okay. Untuk persiapan top 100. Okay. Dan kena fly balik lah? Fly balik. Besoknya kah dia bagi tempoh masa lagi? Macam 4 hari selepas tu, seminggu selepas tu, Zuana tak silap, lebih kurang lah macam tu. Jadi dekat top 100 tu kami diuji lagi, 100 orang ni. Ini yang top 100 sudahlah, best of the best seluruh Malaysia. Bila di top 100 ni, peserta top 100 ni diuji dan dijuri oleh 4 komposer ni. Maksudnya 5, tapi masa tu juri yang lain tu busy. Jadi yang ada cuma Abang Ajay, Kak Shilamza, Ikwan Fatana. Oh, ini yang orang ada post di sosial media. Betul. Jadi Zuana dikenakan jadual pada hari kedua datang audition. 100 orang, 50 hari pertama, 50 hari kedua. Okay. Jadi Zuana pada hari yang kedua dipanggil. Iya. Jadi Zuana audition masa tu dengan lagu yang sama juga, Hati Lebur Jadi Debu dalam versi live band. Band iringan Abang Syah Slam. Okey. Dia macam Zuana balik, Zuana macam
balik-balik ulang tajuk lagu Hati Lebur Jadi Debu. Hati Kos Endang. Dia sebenarnya lagu ni saya bisa dengar sebab beliau saya dulu dia memang itu zaman dorang. Lagu-lagu Hati Kos Endang tu zaman dorang kan. Jadi saya biasa dengar lagu Hati Kos Endang, lagu Ebit berita kepada berita kepada kawan. Itu adalah macam saya membesar dengan lagu-lagu begitu sebab parents saya dengar lagu yang begitu kan. Jadi mungkin kita boleh tanya Zuana, kenapa Hati Lebur Jadi Debu jadi pilihan untuk dinyanyikan? Mungkin mesti ada something dengan lagu tu yang Zuana pilih. Sangat nostalgia dengan diri Zuana. Memang Zuana membesar dengan lagu-lagu lama. Lagi pula lagu ni arwah atau Zuana pernah cakap. Dia bilang, bila ada peluang dapat ikut pertandingan, bawa lagu ni. Sebab lagu ni adalah lagu yang hebat. Dan lagu ni lah akan membawa kemenangan untuk diri kamu. Yes, betul. Dan nampaknya betul. Terbukti, sangat terbukti. Sebab untuk mempelajari, masa Zuana mempelajari lagu ni pun bukan satu perkara yang mudah. Maksudnya bukan masa Race the Star baru Zuana belajar. Lagu ni memang sudah lama memang Zuana. Dari kecil memang Zuana memang familiar dengan lagu-lagu lama. Dan lagu ni jugalah yang Zuana banyak belajar macam mana. Sebab wide range lagu ni sangat besar. Jadi lagu ni lah yang membawa tuah kepada Zuana dalam Race the Star Malaysia ni. Okey. Jadi kita sambung balik tadi stage ketiga tu. Lepas tu macam mana dia punya announce? Memang announce? sudah done. Zuana terpilih top 100, datang balik KL untuk uji bakat top 100 tu. Balik pula ke Sandakan esoknya juga selepas audition top 100 tu dapat call. Dipilih top 30. 30 ni yang sudah masuk TV. Peserta rasmi. Peserta rasmi. Official contestant untuk Race the Star Malaysia. Guys, dia bukan senang. Bukan senang. Sudah balik KL, fly balik Sandakan. Dia satu masa wang ringgit. Dia bukannya kita flight dari KL pergi Sandakan KL tu nilai dia bukannya nilai yang kecil. Dia nilai yang besar. Lagi-lagi sangat last minute punya. So kita tidak expect kan, kita tidak tahu yang aku dapat ni, aku stay lah KL. Mungkin ada orang macam yang mungkin aku dapat ni, jadi kalau aku balik Sandakan nanti akan rugi. Bos aku stay jalan sini terus. Tapi itu adalah cabaran orang lain, setiap orang lain cabarannya. Setiap orang lain cabarannya. Macam uji bakat top 100 tu Zuana masih pakai kewangan sendiri. Tapi bila terpilih official top 30 tu itu memang production sudah provide semuanya. Flight, tempat tinggal. Jadi Zuana teruskan cerita. Dipilih top 30 tu itu masih dirahsiakan. Video Zuana Hati Lebur Jadi Debu tu sudah viral. Ya, betul. Itu saya nampak di TikTok tu. Wah, dia nyanyi lagu ni. Orang lain semua nyanyi lagu yang macam yalah biasa punya lagu yang modern punya yang memang trend sekarang punya lagu. Dan Zuana bawa lagu tu lagu yang yalah dia bukan zaman kita, tapi kita dengar lagu tu. Itu zaman parents kita punya dunia kan. Pada zaman-zaman dorang, tapi kita dengar lagu tu sebab dorang dengar lagu tu. Zuana cuba beranikan diri bawa lagu tu sebab macam yang Zuana cakap dalam final Race the Star VT Zuana tu, memang Zuana ingin membawa lagu-lagu lama yang anak-anak muda sekarang lupakan, orang kata. Jadi Zuana mau freshkan new arrangement, freshkan pembawaan lagu tu. So Zuana mau kembalikan lagu-lagu lama, macam itulah. Jadi sepanjang Race the Star tu itu kamu kena sediakan tempat tinggal, kena kumpul dengan satu tempat semua dengan peserta-peserta lain kah sendiri kah macam mana? Sebab sekarang kan ada jenis pertandingan yang dia macam kuarantinkan semua finalis di satu tempat. Itu zaman mungkin dulu-dulu pun begitu. Tapi mungkin ada certain pertandingan tu dia just bagi ikut pertandingan, dan minggu tu baru kamu pergi rehearsal, raptai semua tu. Ini macam mana dia punya perjalanan? Untuk Race the Star semasa official top 30 tu memang Zuana sudah kena provide tiket flight pergi KL. Lepas tu di KL tu kami disediakan tempat tinggal. Disediakan tempat tinggal dan di hotel tu juga akademi kami, tapi di tingkat paling atas. Dikumpulkan satu tempat lah. Di hotel Sri Pacific, the bestest hotel ever. Dekat situlah selama 2 bulan setengah Zuana menginap sebagai peserta Race the Star Malaysia dan belajar di akademi dengan guru vokal, guru tari, guru persembahan dengan tim production di Hotel Sri Pacific juga. Maksudnya dia punya keluar masuk tu agak ketat lah. Kah masa tu memang Zuana sendiri
So siapa yang mengurus? Mesti ada yang urus zona pada masa itu. Means mama ikut sekali kah macam mana? Okey, untuk peserta yang tinggal di hotel, sebab ada beberapa peserta Semenanjung yang tidak tinggal di hotel sekali. Sebab Dorang berdekatan dengan tempat tinggal diorang. Betul. Jadi Mama Zona memang stay di hotel, stay memang di KL dengan Zona juga, tapi di rumah keluarga. Oh. Zona stay di hotel sebab untuk memudahkan Zona bergerak ke kelas akademi, memudahkan Zona untuk pergi ke Royal Theatre macam tu. Jadi Mama Zona akan datang pada hari konsert. Oh, okey. Tapi Zona kerap berjumpa dengan Mama jugalah. Take time dengan Mama masa tu. So, yalah kan, macam saya sendiri tak pernah ikut reality show begini. Jadi kita macam excited mau tahu macam mana. Faham. Contoh macam konsert pertama tu, dia punya raptai sibuknya macam mana, latihan kamu tu macam mana dia. Sebab saya rasa confirm pack dalam seminggu tu. Dengan raptai rehearsal, kau kena pergi full dress rehearsal dengan latihan. Mau hafal lagu lagi. Dengan arrangement music yang bukannya kita macam yang bagi CD, bagi karaoke begitu kan. Dia punya arrangement tu live band. Is it live band? Live band. Abang Shah Slam and the gang. Jadi dia kena turun rehearsal kan. So dalam seminggu tu dia punya jadual macam mana? Okey, sebelum Zuana ke cerita yang itu, masa top 30 tu kami semua dikumpulkan untuk bootcamp. Bila selepas seminggu dapat keputusan tu, Zuana fly ke KL. Kami ada bootcamp 2 hari 1 malam. Dekat bootcamp tu kami diberitahulah aktiviti macam mana Race the Star ni, macam mana ni, macam mana tu. Dan di situ juga kami diberi surprise untuk lagu pada minggu pertama. Jadi pembukaan minggu pertama tu macam kamu semua nampak every week. Minggu pertama tu lagu duet. Di mana peserta akan diduetkan, duet. Jadi perjalanannya untuk konsert pertama tu begitu jugalah di final, sama saja. Jadi dalam 1 minggu tu kami semua akan buat preparation. Pada hari Isnin akan meeting dengan production, sediakan lagu, sediakan macam mana mau persembahan ni mau macam mana, persediaan semua. Baju apa semuanya. Arrangement macam mana, adakah buat sendiri by arranger atau ada beberapa idea kah, bincang dengan Cikgu Deli, guru vokal kami, Cikgu Nafi, guru persembahan, dengan tim production, perjumpaan. Lepas tu begitu juga pada hari Selasa, fokus latihan, fokus praktis, kelas dengan cikgu. Berikutnya begitulah hari Rabu, hari Kamis, dan soundcheck akan dibuat pada hari Jumaat by call time 10 pagi sampai petang. Lepas tu, keesokan harinya, run through dan juga full dress rehearsal. Sebab dia TV kan? Sebab saya pun pernah terlibat kan, shoot reality show begitu. So dia agak strict lah kan. Dia tidak boleh macam, kalau saya yang terlibat dari itu, fotografer begitu. Dia macam, kau tidak boleh suka-suka kau lalu di mana-mana. Sebab konsert tu kan dia ada mic. Di mana-mana ada mic yang begitu kan, ada mic. Jadi kau tidak boleh wayar banyak. Kau tidak boleh terlanggar ke ataupun kau tertutup frame untuk siaran TV tu. Dia sangat macam strict. Sebab saya pernah terlibat dengan satu program yang begitu. Jadi macam serba sedikit tahu jugalah kan. Jadi baru kita macam, oh begini pula ni. Sama saja. Begini pula dia punya di sebalik kaca TV tu, dia punya behind the scene begini. Dia macam kena berhati-hati bila kita bekerja di situ. Sebab dia mention di situ ada mikrofon tu dia banyak. Di mana-mana ada. Lepas tu kamera dia tak tahu berapa. Sebab dia akan bertukar tu, di setiap sudut ada kamera. Jadi kita pun takut. Saya pun macam yang di mana sih site saya mau ambil gambar ni sebab takut kita tertutup tiba-tiba screen tu tertutup. Mesti dia akan mencacatkan program tu nanti kan. Betul. Jadi macam itulah rehearsal, full dress, memang begitu aktiviti dia sampai final. Jadi tadi ada Zuana cakap pasal bootcamp tu, mesti situ excited mau jumpa yang lain. Kalau contohlah kan, kalau macam kita kita pergi tempat baru ni, kalau macam saya pergi tempat baru ataupun pergi contohlah kalau macam dunia saya ni, cikgu ni pergi dihantar kursus pergi KK. Yang satu yang saya akan ingat tu, aduh macam mana aku mau berdepan, harap-harap ada yang aku kenal. Mesti selalu begitu, harap-harap ada yang aku kenal dari Sandakan pergi ni. Semua begitu. Jadi mesti Zuana pun macam yang duluan mesti Zuana kan macam yang siapa-siapa Sabahana yang dapat ni. Sebab mesti berkenal juga kan. Yang ikut-ikut tu mesti mungkin follow di Instagram at least kan. Betul. Macam kawan-kawan Zuana pun dorang sebenarnya benda ni dirahsiakan. Tapi kawan-kawan Zuana tu gerak hati kalau pergi. Mau DM. Chat bagi tahu. Zuana aku terpilih kah? Jadi Zuana ni jenis penyimpan rahsia sejujurnya, okey. Okay. Jadi Zuana memang
Pinky Promise tu memang sangat kuat. Jadi Zona cakap tak dapat, tapi dalam flight sudah nih terbang. So dorang pun dari Sabah flight terbang. Jadi bila sampai airport tu dorang masih call, Kak, aku gerak hatiku, kau dapat ba Kak? Kau dah. Ni nama dia si Aina, Zona punya roommate. Kalau Aina tengok podcast sekarang ni. Aina. Okay, macam ni dia excited. Kak, betul ba? Aina rasa kakak terpilih lah ni sebab mungkin dorang nampak video Zona viral tu kan. Mungkin. Memang tak mustahil lah kalau terpilih. Yalah. Tapi memang terpilih. Cuma Zona memang takut mahu share. Yalah, sebab dia bagi tahu jangan dulu share mungkin. Ya. Kan dia bagi tahu jangan dulu share. Sekali sampai bootcamp, kan dia sudah cakap, aku agak kau dapat ni dia cakap. Tapi kau yang dah bagi tahu kan kami. dia cakap, kau dapat, kau dah kasih tahu kakak ba. Terus macam yang, dah boleh kan rahsia. Dah lah ba, kita kan sama-sama juga peserta. Terus macam yang, oh jujur betul aku ni. Macam tu lah. Kan Jadi mesti kita akan macam yang dulu balik-balik mesti kita akan siapa sabahannya yang dapatnya asal. Sebab kalau saya selalu begitu, kalau pergi kursus kan harap-harap ada geng aku dah. Ada geng di situ bah. orang bilang kalau ada geng tak terlalu awkward. Ya, dah awkward lah. Maksudnya dah lah kau macam sendiri-sendiri dulu kan. Kena lagi di tempat yang baru. Betul, tempat macam baru. Zona first time sampai Pahang. Yes, betul. Lepas tu bootcamp di Pahang. Lepas tu di Pahang. bila sampai sana pun kawan-kawan pun nampak, kan kau dapat titik no dah macam semua itu sedang bermain di fikiran orang sebab sudah viral lagu tu kan. Jadi contoh berbalik kepada Raise the Star tu. Okay. Dia sebenarnya pemilihan lagu tu dari siapa? Dari diri sendiri kah ataupun dari konsert setiap minggu tu. produksi? Sebenarnya konsert tu lagu pemilihan daripada peserta, tapi lagu tu kita senaraikan tidak boleh kurang daripada 5. Maksudnya lebih daripada 5 adalah lebih baik. So that's mean ada lagu yang tidak sesuai, ada prepare lagi satu, tak sesuai ada lagi satu. Macam begitu. 5 semua konsert tu ke 5 setiap konsert? Macam untuk konsert yang seterusnya kena ikut tema. Contoh macam tema 360, tema konsert yang kelima. Ini Zona bagi contoh. Jadi itu yang sebelum Zona nyanyi datang lagu Dola. Di Fam. Macam contoh tema, ini Zona bagi contoh, macam tema 360 tu production akan bagi tahu, okay, tema minggu seterusnya tema 360. Jadi kena sediakan lagu yang di luar dari kebiasaan kita. Macam Zona genre mellow, genre ballad. Jadi Zona kena cari lagu, senaraikan beberapa lagu yang memang bukan genre Zona. Sebab kami kena perform lagu tu mengikut tema 360. Tapi itu yang Sheila Hamzah puji kan? Masa tu itu yang macam yang dorang cakap beberapa konsert sebelum tu mungkin performance Zona macam drop. Tapi bila yang 360 ni yang build up balik Zona. Konsert masa drop tu Zona mau ceritakan lah, mungkin masa tu Zona masih explore. Zona belum ke range yang betul seperti kata Abang Ajai. Jadi range yang betul bagi Zona memang range lagu-lagu lama lah. Itu yang sebetulnya orang kata range yang memang sesuai dengan vokal Zona. Jadi diteruskan cerita lagu pemilihan tu kan? Pemilihan tu sebab orang pun keriskan ini pilihan dari diri tu sendiri kah atau memang sudah dibagi list kah? Jadi lagu tu peserta yang akan buat list tu tak boleh kurang daripada 5. Jadi list lagu tu akan dibawa meeting bersama production. Jadi production dan peserta yang akan berbincang macam tu. Baru finalize-nya nanti lepas konsert tu baru tahu. Jawapannya adalah pada TV playlist tu. Tapi lagu, pastikan lagu yang dipilih tu, misalnya macam Zona bagi 10 lagu tu memang yang sudah masak dengan kita. Tak boleh lagu yang baru mau belajar, baru mau hafal. Jadi dia bila sudah playlist, bagi macam dia sudah bagi kelebihan lah. betul. Kan. Jadi bila playlist sudah tunjukkan lagu tu, kita telah macam rasa aku dapat lagu ni. Dia macam tidak persediaan. Jadi pihak production mahu peserta Raise the Star kena ready. Betul. Ready supaya dapat lagu perform tu dengan bagus lah tu kan. Contoh dalam 10 lagu tu production pilih yang mana dia mahu pilih. Jadi yang peserta sesuai sudah dengan ready. tema Sesuai pada dengan tema konsert tu, pada konsert kan tu. Sesuai dengan tema dan memang sudah masak dengan lagu tu. Jadi benda tu tidak jadi kerja yang berat. Betul. Orang kata tinggal prepare arrangement, latihan. Dan fokuskan vokal dengan Cikgu Delia. Macam itulah ceritanya dalam Raise the Star. Okay, sebelum masih belum terlambat lah untuk kami, saya mewakili pihak produksi SDKCD Podcast mengucapkan tahniah kerana telah berjaya mendapat tempat yang kedua untuk Raise the Star. Tapi tempat kedua tu dia sekadar tempat, tapi sebenarnya Zona tu sudah jadi juara di hati semua peminat dan sudah tentu buat warga Sandakan ni bangga. Zona sudah bawa nama Sandakan tu fly high di sana untuk bukan mudah untuk
dapat tempat tu. Kan kamu sudah dengar tadi cerita sebelum Race the Star tu, semasa Race the Star tu dia punya cabaran-cabaran tu tidak semua orang boleh lalui. Sejujurnya dari hati Zuana, Zuana membawa nama Sandakan. Orang kata Sandakan ni kalau di Kuala Lumpur dia kurang sikit Betul. Macam Zuana sendiri, Zuana akui bila mungkin Zuana orang cakap bila Zuana dari mana? Di Sabah di Ya, mana? Kalau Sandakan orang tu di cakap mana? Mesti KK, dia akan kalau orang tanya cakap macam- KK, Ya. dorang tahu sudah. KK, okey tahu. Tapi bila kita cakap Sandakan, mesti dorang ada orang mungkin tahu. Tapi Ada orang kebanyakannya mungkin yang di mana Sandakan ni? Betul. Zuana tidak nafikan. Benda tu memang sentiasa orang tanya. Jadi, bila orang tahu Zuana dari Sabah, orang expect Zuana dari Keke. Lepas tu orang expect Zuana orang dusun. Macam itulah. Jadi, bila Zuana bawa nama Sandakan tu, Zuana cuba bawa dengan satu semangat lah. Macam yang kamu nampak setiap minggu Zuana perform. Zuana bukan saja bawa diri, Zuana bawa nama Sandakan juga. Betul. Jadi Alhamdulillah Zuana pulang dengan kejayaan ni, naib juara. Bukan satu perkara yang mudah untuk dapat tempat ni. Seperti yang kamu nampak, macam mana Zuana berada di atas pada minggu yang pertama, minggu yang kedua. Minggu ketiga Zuana drop. Minggu keempat Zuana drop. Sampai Zuana get up balik ke tempat yang selesa. Sampai ke tempat yang selesa, sampailah jadi finalis. Betul. Jadi orang kata bila jadi finalis itu pun satu perkara yang Zuana banggakan untuk diri sendiri. Apatah lagi bila dinobatkan sebagai top 3 Race the Star Malaysia. Betul. Sebenarnya salah satu orang kata mimpi yang jadi nyata lah. Sebab untuk dapat naib juara tu bukan perkara Bukan yang mudah, senang. bukan. Untuk dapat tempat di top 5 tu pun macam bukan perkara yang senang. Jadi bila naib juara ni, Zuana rasa memang hadiah untuk diri sendiri dan hadiah untuk semua yang mendoakan. Hadiah untuk mama, hadiah untuk family Zuana yang banyak sokong. Jadi update terkini saya dah nampak Zuana post beberapa hari pasal lagu. Yep. Ni itu lagu single terbaru daripada Zuana. Mungkin Zuana boleh kongsi juga di mana kami boleh dengar lagu tu dan juga yalah semua mungkin tahulah, ada mungkin dah tahu itu adalah hasil lagu ciptaan Abang Ajai kan. Mungkin Zuana boleh cerita serba sedikit pasal lagu tu. Sebenarnya lagu tu berkisahkan tentang apa, macam mana? Sebelum Zuana ceritakan kisah lagu tu ataupun meneruskan lagu tu macam mana, seperti yang orang tahu, Race the Star Malaysia ni dia satu pertandingan yang berbeza dari pertandingan nyanyian yang lain. Di mana semua peserta merebut siapa yang bakal dapat lagu daripada komposer, 5 komposer ni. Peserta yang pilih ke komposer tu yang akan pilih kamu? Saya mau dia. Zuana akan ceritakan. Okey, komposer dari Race the Star ni ada Audi Mok, Abang Ajai, Shilamza, Aina Abdul dan juga Ikhwan Fatana. Jadi 5 komposer ni mencari satu orang penyanyi yang boleh menyanyikan lagu mereka. Jadi bila terjawab di semi-final tu, semua peserta 10-10 ni yang akan ke final. Sebenarnya masa tu kami tak expect pun semua dapat ke final. So masing-masing pun tengah fight untuk dapat tempat di final tu. Sebab betul-betul mahu merebut tempat dapat lagu komposer ni kan. Sebab betul lah kan, kejap sorry saya potong saya. Sebab ada pertandingan lepas daripada kau menang tu, dia belum tentu lagi ada komposer akan ambil kau untuk bagi kau lagu, buat kau lagu. Tapi ini dia punya platform, kau sudah tahu yang kau akan ada lagu. Cuma kau belum tahu yang komposer tu siapa. So maksudnya dia sama juga lah, dia punya shot. Dia akan lagi macam dia bagi kau satu keistimewaan sudah di situ. Tinggal nanti akhirnya kau tahu sudah yang okey aku akan ada lagu nanti, tapi tidak tahu daripada daripada komposer mana satu. So maksudnya pertandingan ni dia lain dari yang lain lah kan. Lain dari yang lain. Memang goals daripada tim production tu memang peserta ni akan dapat lagu. Grand 5 yang di final ni lah. Jadi bila semi final tu terjawab semua 10 finalis ni akan jadi finalis maksud saya. Dan Zuana adalah salah satunya. Selepas semi-final, selepas konsert tu, kami semua belum balik. Di situlah terjawab siapa yang telah dipilih oleh komposer. Masa ni semua dub-dub. Baru habis konsert semi-final ni macam yang tukar baju and then surprisingly dipilih oleh juri waktu tu. Jadi masa tu dapat keputusan setiap peserta sudah jadi pilihan komposer. Macam Aina Abdul dia sudah memilih 2 peserta ni, Didi dan Alif Fahmi. Jadi bila giliran Zuana, bila Abang Ajai sebut
peserta yang berada di bawah pimpinan saya, that is komposer Ajay, adalah Zuana dan Ariel Elis. Satu perasaan yang adakah Abang Ajay itu juga adalah pilihan Zuana sebenarnya? sangat. Oh, okey. Ya, antara 5 komposer ni memang Zuana mau semua. Tipu lah kalau kita mau satu saja kan. Sebab tapi 5-5 dalam ni pun, 5-5 ni mesti kita ada yes, aku mau first choice aku ini, kalau bukan ya, ini. betul. Sejujurnya dari hati Zuana, memang Zuana mahu Abang Ajay dengan Abang Ikhwan Fatana dan Sheila Hamzah, Aina Abdul, Audimok, semua. Jadi orang bilang dipilih oleh Ajay, Abang Ajay, sebagai, orang bilang ini salah satu langkah lah, orang kata kalau tidak macam mudah masuk, dia, tidak mudah untuk Abang Ajay buatkan lagu untuk someone kan, lagi-lagi yang baru. Tapi masa tu belum pasti lagi sama ada Zuana adalah penyanyi lagu itu, sebab Zuana tengah bertarung dengan Abang Ariel. Oh, sebab dia ada 2. Ya, setiap jadi satu komposer antara ada 2. satu ni yang akan dapat nanti masa final. Betul. Siapa yang ada tengok konsert final Rest the Star hari tu, masa tu juga tu yang berdiri 2 orang tu, then betul, yang mati lampu tu maksudnya yang dapat yang ada lampu tu. Jadi selepas sejak semifinal tu sudah tahu Zuana dan Abang Ariel berada di bawah naungan Abang Ajay. Maksudnya antara Zuana dengan Abang Ariel lah yang akan menyanyikan lagu Abang Ajay itu. Esoknya juga sudah start kelas bersama dengan komposer. Dia bukan lagi orang bilang satu macam kami boleh bersantai-santai. Sebab minggu final tu memang Zuana boleh katakan minggu yang sangat hektik. Sampai macam Mama Zuana pun Zuana jarang hubung. Jadi itu masih dirahsiakan. Tapi kelas tu sudah dimulakan bersama dengan komposer, lagu sudah dihafal apa. Sebab dalam media sosial pun semua tengah nanti-nanti siapa yang berada di komposer ni. Sebab Astro sudah bagi hint kan siapa, betul. Cuma belum di publish lagi siapa. Jadi orang kata dipilih sebagai peserta yang berada di bawah naungan Abang Ajay itu, orang bilang satu perkara yang orang kata mimpi. Macam, wah aku di bawah Abang Ajay. Jadi aku perlu berusaha. Ada lagu dari Abang Ajay gitu, tidak aku perlu mudah. Berusaha. Tapi bukan berusaha melawan Abang Ariel, tidak. Zuana dengan Abang Ariel, mungkin Abang Ariel tengok podcast ni juga. Zuana dengan Abang Ariel, kita work together. Kita belajar sama-sama macam mana untuk menjiwai lagu Abang Ajay itu. First Zuana dengar pun, biasalah kita dengar lagu yang belum kita pernah dengar. Tapi kita tidak sangka kita adalah owner lagu tu. Jadi dia macam perlukan penjiwaan yang kuat. Macam yang Abang Ajay cakap, melodi, dengan hafal lirik, semua tu. Jadi Zuana work dengan Abang Ajay, dengan Abang Ariel di studio Abang Ajay. Masa tu, sampailah ke hari yang final. Pada masa yang sama juga, Zuana kena work juga dengan untuk lagu cover. Yang Sekadar di Pinggiran tu. Lagu Sekadar di Pinggiran tu, untuk round yang pertama menentukan macam siapa yang akan menyanyikan lagu komposer tu. Macam yang kamu semua nampak, masa tu juga elimination dibuat. Ya. Melalui gambar-gambar. Ya, gambar-gambar tu. Jadi alhamdulillah rezeki Zuana dipilih sebagai penyanyi yang akan mendendangkan lagu Abang Ajay itu. So itu macam dream come true lah. Betul. Dia, itulah orang cakap kan, kalau sudah rezeki dia nak ke mana, usaha tu dia membuahkan hasil pada itu. Jadi mungkin Zuana boleh share lagu sedikit pasal lagu Hantaran Cintamu. Basically orang akan dengar hantaran kahwin macam ini, macam apa yang Abang Ajay cakap. Bila cakap hantaran ni, mindset duluan ni kita akan teringat hantaran kahwin tu. Yep. Tapi Hantaran Cinta ni dia macam satu ayat yang orang bilang tak terlalu macam apa ni? Macam mana kalau kita mau cakap macam klise? Aku tolak, klise macam aku tolak cintamu. Itu macam jahat sikit kan. Jadi Hantaran Cintamu itu adalah naskah yang indah daripada Abang Ajay untuk Zuana. Lagu ni mengisahkan seorang wanita yang betul-betul move on dengan cinta tu. Dia betul-betul tolaklah cinta tu. Tapi bukan tolak secara jahat, tolak sebaiknya. Dia memang tidak mahu terima tu cinta sudah. Dia memang tolak sudah. Itu dia punya sedikit sebanyaklah tentang lagu tu. Dia pulangkan cinta tu secara baik. Dan memang 100% dah move on. Dia sudah, sebenarnya lagu tu dia yang saya nampak posting Zuana, lagu tu dia sudah record ke itu macam live punya? Okey, yang macam yang Zuana baru-baru share. Okey. Yang itu Rocketful share tu masa live concert. Live concert punya. Live concert tu, tapi dari segi yang lebih jelas lah orang kata. Audio yang lebih jelas. Dalam konsert, dalam TV yang macam kamu semua nampak, dia
tak terlalu jelas. Tapi itu adalah satu yang jelas. Jadi untuk record, Zona telah selesai record dengan Abang Ajai sebelum balik Sandakan hari itu. Okay. Sehari sebelum tu sudah selesai record, Alhamdulillah. Jadi tunggu studio version yang akan keluar tidak lama lagi pada bulan September. Oh, bulan September. Itu dia sekali dengan music video kah dia baru audio? Yang tu Zona tak pasti lagi, tapi memang lagu tu akan keluar pada bulan September. Sekali dengan empat lagu komposer yang lain tu juga. Empat yang lain. Oh, Ya. memang dia sekaligus September tu dia akan. Okay, nanti rasanya kamu boleh check sudah guys. Dia punya apa ni? Betul. Live version untuk Hantaran Cintamu daripada Zuana di YouTube channel kan? Yep, YouTube Rocket Fuel Network. Dekat Tapi dalam masa yang sama juga bulan 9 ni akan keluar studio version. studio punya version pula. Official studio version punya di YouTube channel di Yang tu di Rocket Fuel Network juga. Okay. Akan di-share link dan juga premiere untuk lagu tu. Yang pasti lagu-lagu daripada komposer 5 orang ni memang antara lagu-lagu yang best semua. Best semua. Yalah, komposer pun bukan calang-calang komposer yang dipilih di situ kan. Sudah tentu dia menghasilkan lagu-lagu yang kau punya terbaik dorang bagi. Betul. Macam Zona pun rasa macam tak sangka sebab masa tu juga di final Zona debut lagu tu, nyanyi secara live, diiringi oleh Abang Ajai dan beberapa mini orkestra. Masa tu dia macam belum pernah berlaku dalam hidup saya macam tu. Jadi macam yang dream come true. Gitu je. Yeah. Wah, aku berdiri, aku ada lagu, aku nyanyi lagu dan masa hidup lampu tu pun yang dipilih antara Abang Aril atau Zona. Perasaan sebab tu mesti sangat. Mungkin kamu nampak sudah muka saya dalam TV. Sudah macam kalau Zona dapat pun Zona bersyukur, tapi kalau Abang Aril dapat pun Zona bersyukur sebab kami dua memang work hard, memang fokus untuk jiwai lagu Abang Ajai itu. Betul. Jadi kamu pun sudah dengar guys dari awal. Rasanya macam berapa jam sudah kita di sini? Macam lama sudah. 1 dan 3 jam. Awal tadi masa beritahu Zona, nanti kau sambung je, takut kita macam itulah. Ini first time. Kami memang selalu pernah jumpa di event, tapi ini adalah first time kami untuk bersemuka begini yang bercakap begini. Tapi dia macam kita sudah lama kenal yang kita boleh blend together untuk share dengan semua kan. Dan pasti Cikgu Ragaman tidak terberhenti. Itu yang paling penting. Nanti editor kami akan marah dengan saya tahu. Kalau ada terstuck, tapi nampaknya tidak ada stuck. Dua-dua memberikan thank you sama Zuana sebab share ni benda begini-begini ni sangat penting. Kita tidak boleh dapat di mana-mana. Kamu boleh dapat di SDK City Podcast saja ni, sharing yang begini ni. Macam Zuana di Sandakan ni, Zuana punya career nyanyian ni macam ni. Tapi bila Zuana melangkah di tempat yang baru ni, dia macam ni. Jadi dia macam sesuatu yang baru. Betul. Jadi Alhamdulillah Zuana dapat berkongsi momen-momen indah tu dengan semua melalui podcast yang dibuat oleh Lumos Production dan juga Cikgu sendiri. Okay. Dan sebelum kita berakhir, apa harapan Zuana untuk next? Mungkin ada apa-apa projek kah selain daripada lagu baru tu yang akan datang? InsyaAllah projek yang akan datang tu sudah pasti ada, tapi setakat ni memang Zuana akan fokuskan dulu untuk lagu Hantaran Cinta ni. Betul. Sebab baru seminggu berlalu untuk Final Race the Star, jadi kami semua pun tengah fokus untuk pelancaran lagu itu nanti. Okay. Sebab dia akan dibuat dalam satu mini album. Jadi digabungkan 5 tu. Betul. Jadi projek tu memang akan berlangsung di Kuala Lumpur lah. Begitu. Mungkin Zuana juga ada pesanan kepada kepada orang orang yang tengah struggle dalam industri, yang tengah masih mencari-cari ataupun masih mencari platform di manakah platform yang saya perlu cuba untuk tonjolkan lagi bakat-bakat dorang tu. Sebab saya tahu mesti yang menyaksikan kita punya podcast ni ada yang tengah struggle untuk struggle dalam industri untuk tempah nama, untuk supaya orang lebih kenal. Okey, macam Zuana sendiri untuk industri yang lebih besar ni, Zuana pun baru juga. Betul. Baru beberapa bulan orang bilang menceburi diri di Kuala Lumpur. Tapi apa yang boleh Zuana katakan, bila mana Zuana sebelum ni di Sandakan,
Zona pun struggle juga untuk dapatkan satu tempat di mana Zona mau berada di satu arah yang lebih tinggi. Macam sekarang Zona berada sekarang ni. Kita punya benchmark yang kita mau capai sebenarnya. Jadi Zona beberapa tahun ni memang bergiat aktif di Sandakan, khususnya memang di Sandakan, macam cikgu nampak juga. Jadi orang bilang struggle juga Zona untuk meneruskan perjalanan, macam mana untuk posisiku selepas ni. Adakah aku memang akan berada di sini atau terlalu selesa di sini. Jadi orang bilang macam Zona bawa diri ke Kuala Lumpur untuk try bakat di sana. Zona cabar diri. Ya, betul. Jadi orang kata struggle tu memang ada. Kita macam mungkin di Sandakan ni Zona sudah selesa dengan itu. Betul. Jadi mungkin Zona pergi ke Kuala Lumpur tu adalah dia cabar dirinya untuk up lagi satu tangga daripada yang sekarang. Ya, Zona bukan kata untuk struggle berada di Sandakan ni. Orang kata industri kita di Sandakan ni kecil. Betul. Tapi macam Zona punya impian. Impian yang sangat besar dalam diri sendiri. Impian yang Zona ingin capai. Salah satunya impian sebelum arwah bapa Zona meninggal. Begitu juga impian keluarga Zona, terutama mama lah. Jadi macam Zona boleh katakan struggle tu memang ada, tapi sentiasa percaya dengan diri sendiri. Macam Zona pun ada kalanya Zona struggle tu sampai Zona down. Betul. Sampai Zona cakap dengan mama, di usia sekarang ni dapatkah lagi aku peluang untuk berada di sini dan dapatkah aku capai ni? Tapi mama Zona yakinkan diri Zona. Never give up, jangan putus asa. Yakin, umur bukan penghalang. Betul. Jadi bila umur bukan penghalang ni, bila Zona melangkah ke Kuala Lumpur, benda tu betul. Bila Zona jumpa tim-tim yang baik, yang memang percaya Zona punya bakat yang besar, dorang cakap benda yang sama, bukan penghalang, umur bukan penghalang untuk kita berjaya. Jadi benda tu terbukti bila Zona sampai di Race the Star, sampai final, sampai top 3. Jadi situlah bila Zona fikirkan, oh inilah rupanya buah hasil yang Mama cakap selama ni. Benda tu yang bikin Zona rasa lebih bersemangat. Orang kata setiap orang apa yang dia ceburi, bukan saja dalam bidang nyanyian, apa saja memang struggle tu ada, tapi pesan Zona percaya pada diri masing-masing, sentiasa berdoa. Mungkin kita ada yang tidak sama agama, tapi percayalah berdoa pada Allah tu, berdoa pada Tuhan tu, Tuhan akan dengar dan akan makbulkan. Suatu hari nanti memang akan tercapai, bukan pada masa tu, tapi masa akan datang. Sebab masa memang tak akan pernah berhenti berjalan. Betul. Okay? Yes, mungkin kami juga ingin mengambil kesempatan ini untuk apa harapan Zona untuk SDK City Podcast ni, sebab Zona tahu ini SDK City Podcast ni sebenarnya sudah plan SDK City Podcast. Ya, dia SDK City, SDK Sandakan City Podcast. Ya. Kami sudah plan benda ni sudah lama sebab ialah kan Zona tahu podcast di sini tiada lagi. Betul. Ya, this is the first podcast yang ada di Sandakan. So kami dengan tim pun itulah kami bercadang, dia bilang apa platform yang sesuai untuk kita kasih tahu lagi orang luar yang Sandakan ni dia banyak talent sebenarnya. Dia banyak talent tapi orang tak tahu. Selain daripada Bandaraya Alam Semula Jadi, Sandakan memang banyak talent. Betul, itulah kenapanya terhasil lah podcast ni. Jadi Zona boleh mungkin bagi harapan. Apa harapan Zona untuk podcast ni? Sebelum tu, mari kita berikan tepukan sama-sama untuk semua tepuk SDK City Podcast sebab buat satu projek yang orang kata menunjukkan lagi bahawa di Sandakan ni banyak talent-talent. Bukan banyak, memang terlalu banyak. Betul. Talentnya bukan saja dari segi nyanyian, macam-macam talent. Betul. Jadi tahniah Zona ucapkan untuk SDK City, Lumos Production untuk podcast yang ini. Semoga kejayaan mengiringi kamu semua. Amin. Dan selepas ni semoga SDK City Podcast ni lebih banyak platform, lebih banyak jumpa bakat yang untuk ditonjolkan lagi. Betul. Okey. Jadi yalah, lagu baru pun sudah ada. Takkanlah kita dah mau dengar pula kan live version SDK City Podcast tu. Mungkin Zona boleh belanja. Mesti yang menengok ni mesti di last ni mesti ada nyanyi ni. Jadi kita mau kasih puas hati diorang untuk lagipun ini adalah first episode. First episode je. Kami kita semua beruntung. Kita beruntung, ibarat beruntung sangat-sangat kita dapat panggil Zona untuk first episode ni, first episode SDK City Podcast yang buat julung kalinya dibuat di Sandakan. Ibarat macam kalau kita
buat kek keluar dari oven. Begitulah dia punya kehangatan bila kita panggil Zuana ni. Jadi mungkin Zuana boleh belanja sikit chorus live version punya untuk SDK City Podcast punya penonton di luar sana. Oke, lagu Hantaran Cinta ini untuk Anda semua. Aku pulangkan hantaranmu, hantaran cintamu. Jangan hadir kisah dan lagi untuk selamanya. Sudah, jangan kau ulangi lagi untuk mengatakan kau cinta padaku. Thank you. Live version pun sudah terbaik. Thank you Sampai so orang pun terkeluar bah. Orang dari bilik tu pun terkeluar mau tengok. Oke, sebenarnya Zuana rasa bertua sebab Zuana selalu jumpa fotografer hebat nih di event. Tapi sekarang Zuana berdepan dengan mereka semua. Terima kasih sebab jemput Zuana di podcast SDK City. Ya, okay guys. Terima kasih juga saya ucapkan kepada Zuana sudi meluangkan masa untuk SDK City Podcast ni. Jadi ini adalah first episode dan akan release coming soon nanti, kamu akan tahu. Jadi untuk kamu tahu update, jangan lupa follow Facebook kami SDK City dan juga YouTube channel kami. Kamu subscribe supaya kamu tidak terlepas setiap episod yang akan dipost di sana nanti. Jangan lupa komen, like, share, subscribe. Lepas tu di bawah ni pun kamu boleh komen juga, bagi tahu feedback yang positif supaya kita boleh buat penambahbaikan dari episod ni ke episod yang akan datang. Dan kamu juga boleh cadangkan di komen, mana tahu kamu ada cadangan kan untuk kamu patut panggil ini. Siapa yang kamu mau kami panggil untuk bawa masuk di podcast ini untuk next episode. Seperti yang dikatakan tadi, Sanda kan memang banyak talent. Betul. Jadi guys, thank you so much for watching. Okay, see you on next episode. Bye-bye. Bye semua. Assalamualaikum. It's a wrap.